Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Denyut nadi, suara rakyat berkeman di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini daripada Malaysia kini, bertarikh 12 Oktober 2023. PM tak tolak PAS sertai kerajaan jika syarat dasar diterima. Berita penuh. Ketika Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri sebuah kerajaan perpaduan tahun lalu, dia telah memberikan tawaran untuk PAS menyertai kerajaan. Walaupun PAS menolak tawaran itu ketika itu, Anwar berkata dia tidak akan menghalang kerjasama itu pada masa depan. Dalam satu temu bual dengan Time Magazine yang disiarkan dalam talian semalam, Anwar mengesahkan bahawa memang ada tawaran kepada PAS untuk menyertai pentadbirannya. Tentang sama ada kita bersedia untuk melibatkan diri dengan mereka, sudah tentu kita lakukan. Kita mesti, katanya. Tambah Datuk Seri Anwar Ibrahim lagi, dan saya telah menghantar jemputan kepada mereka. Ya, saya telah terbuka dengan idea itu sejak awal, katanya. Tambahnya lagi, lagipun ini adalah kerajaan perpaduan dan kita mahu melakukan yang terbaik untuk negara kita, katanya. Bagaimanapun, Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia pada ketika ini, berkata syarat dasar utama ialah agar PAS menerima bahawa walaupun Islam adalah agama bagi persekutuan, Malaysia adalah sebuah negara berbilang agama dan setiap rakyat mempunyai tempat. Ditanya apakah jawapan PAS, Datuk Seri Anwar Ibrahim mendakwa tidak ada penolakan yang jelas maupun respon yang positif. Katanya iklim politik masih agak panas, jadi kami akan biarkan ia sejuk untuk beberapa waktu, tambahnya lagi. Walau bagaimanapun, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim turut memberi gambaran bahawa pintu untuk PAS menyertai pentadbirannya adalah masih terbuka. Katanya, saya tidak mahu menghalang PAS untuk menyertai kerajaan. Sudah tentu, bergantung kepada syarat dasar utama ini diterima, katanya. Pada awal Mei lalu, Wakil Datuk Seri Anwar Ibrahim mendakwa Perdana Menteri mahu menghidupkan semula hubungannya dengan Presiden PAS Abdul Hadi Awang. Ini dilihat sebagai usaha Perdana Menteri untuk memikat PAS. Bagaimanapun, PAS sebagai sebahagian daripada Perikatan Nasional tetap memusuhi Anwar dan kerajaannya. Sering menggunakan kata-kata perkauman dalam kempen mereka. Ditanya bagaimana dia merancang untuk memerangi kebangkitan retorik Ketuanan Melayu Islam, Anwar menggariskan tiga pendekatan. Katanya, pertama, pembangunan ekonomi, sistem yang lebih adil dan sama supaya tiada masyarakat atau sebahagian negara dilihat diabaikan atau dipinggirkan. Yang kedua, sudah tentu pendidikan, kerana ekstremisme perkauman ketaksuban agama membiak dengan mudah di kalangan segmen penduduk yang lebih jahil. Apabila saya katakan jahil, saya tidak bermaksud anda tidak layak, anda tidak pergi ke universiti. Maksud saya kurangnya pemahaman tentang mesej keseluruhan agama yang bergantung kepada sebahagian daripada mullah dan syekh dengan tafsiran yang sempit dan kabur, katanya. Pendekatan ketiga pula, katanya, adalah untuk menyedarkan golongan berkenaan bahawa walaupun Malaysia adalah sebuah negara yang majoritinya beragama Islam, ia masih sebuah negara berbilang kaum. Katanya, kita telah bertahan beratus-ratus tahun dengan kehadiran penganut Buddha, Hindu dan Kristian. Tidak ada sebab mengapa anda perlu mengganggu ini dan menimbulkan permusuhan, katanya. Secara berasingan, mengenai subjek sama ada Najib Abdul Razak akan mendapat pengampunan, Anwar berulang kali mengulanginya bahawa dia akan menyerahkan keputusan itu kepada Yang di-Pertuan Agong yang menurutnya tidak memerlukan nasihatnya mengenai perkara itu. Didesak mengenai apa yang akan dilakukannya jika pengampunan Najib dibawa kepadanya, Anwar menjawab, saya akan mempertimbangkannya.
Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Oke, pagi ini sekali lagi sarapan dalam kereta. Sibuk memanjang hari ini, jadi paksalah sarapan dalam kereta. Oke, letak dulu lalu kita bercakap. Oke, tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian, SPRM berjaya membongkar penipuan bernilai 100 juta ringgit Malaysia. Ini pasti bikin pening banyak orang lah. Pasti bikin pening banyak orang. Pasti ramai yang akan meroyan. Kita tengoklah. Lepas ni ada orang tak lagi yang kata Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ni kejam, keji. Zalim. Ha. Berani buat, berani tanggung lah. SPRM telah pun berjaya membongkar penipuan pembekalan beras berjumlah 100 juta ringgit Malaysia. Pembekalan beras tidak dapat dibuat walaupun pembiayaan RM 30 juta ringgit Malaysia telah pun diperoleh menggunakan kontrak tersebut. Nah, ini maksudnya tipu lah ni. Sembunyi kawan. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM membongkar kegiatan penipuan sebuah syarikat pembekalan beras di Kedah. Peninglah kepala Sanusi nak jawab lepas ni. Sanusi nanti kena jawab juga ni. Pembekalan beras di Kedah yang mendapat kontrak membekalkan makanan ruji itu bernilai 100 juta ringgit Malaysia. Tindakan berkenaan telah menyebabkan kepincangan pengedaran dan penjualan beras. Jangan fikir SPRM tak bijak. Jangan fikir SPRM ni babal, tidak. SPRM orangnya bijak-bijak. Macam mana pun kamu nak sembunyi perbuatan kegiatan yang salah, yang berdosa, menipu, membohong, khianat ke apakah, SPRM tetap akan tahu akhirnya. Nah, jadi bagi orang-orang yang atau syarikat-syarikat yang pernah buat, yang ada hajat nak buat, berhentilah, bertobatlah, kerana akhirnya akan ketahuan juga. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, sumber berkata pihak itu telah mendapat kontrak pembekalan beras di Semenanjung Malaysia daripada sebuah syarikat pertanian milik kerajaan negeri bernilai lebih 100 juta ringgit Malaysia setahun, kira-kira 7 tahun lalu. Jelas sumber, berdasarkan kontrak itu, syarikat berkaitan terbabit telah membuat pinjaman bank kira-kira 30 juta ringgit Malaysia sebagai pembiayaan projek tersebut beberapa tahun yang lalu. Pengarah syarikat tersebut telah berpakat dengan seorang ahli lembaga pengarah syarikat milik kerajaan negeri tersebut untuk mengesahkan pembelian dan penghantaran sebanyak 28,000 tan metrik tan beras setahun bernilai lebih RM 100 juta ringgit Malaysia. Namun pembekalan tersebut tidak dibuat, kata sumber tersebut. Syarikat itu dikatakan telah pun menerima amount kira-kira 30 juta ringgit Malaysia menerusi beberapa transaksi, katanya. Katanya suspek terbabit juga dikatakan telah mengemukakan dokumen yang mempunyai butiran
mata butiran matan palsu. Ah, palsu pula tu. Kepada pihak bank untuk proses permohonan pembiayaan kerajaan. Sementara itu, pengarah kanan siasatan SPRM Hishamuddin Hashim ketika dihubungi telah mengesahkan siasatan dibuat mengikut Seksyen 18 Akta SPRM 2009. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, jangan fikir SPRM tak tahu. Akhirnya SPRM akan tahu juga. Padan muka. Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Bye-bye.